Bangla, Bangla. Abang lah, abang lah buat apa? Berapa ringgit satu sejam? Cak sendirilah, save bajet. Save bajet ya. Guys, Maria nak pergi mana? Tengok ambil coki-coki. Coki-coki, Maria dah besar dah. Cantik lah anak daddy ni. Eh, guys, kita nak pergi mana? What is that? Abang dikasih simpul. Simpul? Nak sim? Dah sihat dah? Jom kita pergi sim. Maria tak comokkan Maria ni. Maria good girl. Ha, anak daddy dah mandi dah. Kenapa kening macam tu? Dah mandi dah. Wish. Gegel ni dah bam-bam dah. Daddy geram ni. Yee. Yeah. Budak ni ha. Muka tu. Muka dapat jalan-jalan. Muka busuk tu. Tupan! Hari ni Abang Joe try sambal bilis dari DNS. Memang ketagih weh. Ha, dia ada dua pilihan yang korang boleh pilih. Sambal bilis spicy crunchy dan original crunchy. Senang kalau ada sambal ready to eat macam ni. Ha, bertambahlah selera Abang Joe. Makan dengan lauk simple pun boleh jalan. Kalau ada sambal ni. Memang crunchy dan sedap. Dia punya pedas. Memang kenalah dengan lunch Abang Joe hari ni. Kalau korang tak nak makan dengan nasi putih pun, korang boleh makan dengan roti weh. That's why Abang Joe kata, kalau nak travel, letak dalam kereta ataupun nak pergi mana-mana, bawa ni settle. Tenang cakap, sambal bilis dari DNS ni memang padu weh. Dia punya crunchy, dia punya pedas, memang terliur-liur. Yang ni memang Abang Joe kena buat stop.